محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسلم الله وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به الكتاب. وإنما اشترطت هذه الشروط ليمكن جعل القوي حيدا والضعيف ظهرا. وإنما اشترطت dan bahwa sesungguhnya mazidahlah innama itu اشترطت disyaratkan hazihi syurutu ay al-arba'atu disyaratkan akan ini apa ini asyurutu bada pada hazih atawanya atah bayi disyaratkan akan ini segala syarat-syarat ay al-arba'atu yang apa itu boleh disyaratkan akan syaratnya apa sebab gapo ila pada ushtirito liyumkina ja'lul qawiyyi kerana mungkin dan supaya mungkin oleh dijadikan al qawiyyi ai ad-dami al qawiyyi kerana mungkinlah nah oleh dijadikan akan darah yang kuat itu jadi gapo weh haidan maf'ul yang kedua bagi ja'lu idafa' ja'lu kepada al-qawi idafa' gapo dia masdar kepada na'ifa'i haidan tu maf'ul yang kedua supaya mungkinlah oleh oleh dijadikan akan darah yang kuat itu dijadi gapo weh maf'ul yang kedua haidan akan hai wadda'ifi nyatah pada al-qawi ai ad-dami ad-da'ifi supaya bahawa mungkinlah oleh dijadikan akan darah yang da'if itu dijadikan apa? Darah yang da'if tuhran akan suci maf'ul yang kedua bagi ja'lu i'tibar ad-da'if. Ha, sabit itulah disyaratkan buat empat perkara tu. Nah, syarat mula-mula yakhnu daruh yang kawi itu yakhnu wisapa 24 j. Nah, daruh kawi itu tu yakhnu wisapa 24 j. Yang keduanya daruh kawi itu daruh yang kuat itu takleh witlajak lebih daripada 15 hari. Itu yang kedua. Yang ketiganya, darah da'if itu jangan kurang 15 hari. Nah, darah yang da'if itu jangan kurang 15 hari pada masa Allah berkekalan tubik darah. Nah, tak ada seli, tak ada mengiringilah. Oleh apa dia oleh tahud. Ketika itu syarat yang ketiga tak boleh kurang daripada 15 hari darah yang da'if. Yang keempatnya syarat darah yang da'if itu bila tubik dah tubik lebih daripada 15 hari dah syarat selaginya ia kena berturut-turut tubik. Tak boleh seli antara dua darah yang da'if itu tak boleh seli oleh oleh darah yang kuat. Itu tak boleh seli. Bila cukup pak syarat ni, ketika itu bolehlah kita katakan gapo dia al-qawi ialah haidun wad-da'if ialah tuhrun dan juga istihadatun hatullah tu. Habis itu.
Misalun tatbiqiyun. Ini khobar bagi mubtada mahdhuf. Takdir haza. Haza bermula ini ay hazal misal. Bermula ini misal tu khobar. Ialah misalun tatbiqiyun. Ialah misal yang dibasuhkan kepada tatbiq. Mana nak tatbiq di atas kaedah. Nah, kaedah dia untuk nak dikatakan ad-da'if ialah tuhrun atau istihadah. Al-qawi ialah haidun. Kali itu, nah, misalnya sebagai nak tatbiqkan. Seolah katanya untuk nak mengisbatkan akan sahnya kaedah itu tu dengan mendatangkan segala masalah-masalah. Itu tatbiq. Diisbatkan akan sahnya kaedah dengan mendatangkan segala masalah-masalah. Yang ialah misal saat itu. Ini orang panggil tatbiq. Itu dia. Mana misal ni? Iza ni qasalafa bada pada misalun lah. Iza ra'atil aswada. Apabila nampaklah ia al-mar'ah al-aswada ay ad-dama al-aswada, akan darah yang hitam. Nah, kalau lah satu orang dina itu dia nampak darah yang hitam, dia tahu kata darah yang keluar itu ialah darah yang hitam. Bila tu dia nampak yauman wa lailatan pada orang panggil zarah zarah zami dengan takdir pi tu pada satu pada sari dan malam. Maknanya satu orang tina itu dia tahu kata darah hitam itu tubik dalam masa 24 jam au aksara nyata pada yauman atau terlebih banyak ai minal yaumi wal lailah. Terlebih banyak tu ai minal yaumi wal lailah, lebih banyak daripada sehari semalam. Maknanya satu retina itu dia nampak darah dia tu nah tubik ni lebih daripada 24 jam. Itu dia. Patu summa ittasala bihi ahmaru qabla al-khamsata asyara. Itu dia. Summa atah pada ra'at. Kemudian berhubunglah bihi dengan dia bil aswadi. Bihi dengan dia bil aswad. Dengan darah yang hitam tu. Nah, berhubung ahmaru oleh darah merah. Maknanya, nah, lepas daripada tubik darah yang hitam, lepas pada tu hubung tubik darah merah pula. Itu dia. Ittasala tu bila? Qabla takluk pada ittasala. Qabla al-khamsata asyara. Belum daripada lalu masa 15 hari. Belum daripada 15 hari. Yang ni belum daripada lalu masa 15 hari. Maknanya darah tubik tu misalnya kita katanya darah tubik, darah yang hitam tubik itu 24 jam. Lepas daripada tubik dalam masa 24 jam, lepas pada itulah darah merah tubik pula lepas pada tu. Itu dia. Darah merah tubik. Belum daripada 20 gapo dia, belum daripada sampai 15 hari. Hah, lagu mana weh masalah ni jawab Iza. Ni nak tatbik atas hak kaedah dulu tu. Hak buat syarat-syarat dulu tu. Tu dia. Hah, jawab wajaba 'alaiha an tumsika fi muddatil ahmar amma tumsiku anhu al-haidu. Lihtimali an yang kuati al-ahmar qabla mujawazatil al-majmu'i khamsata asyara. Nah, secara wajiblah di atasnya, di atas al-mar'ah, di atas retina al-mustahadah.
hubung lalu pun tak apa. Di atasnya, di atas al-mar'ah al-mustahadhah. Di atas orang tino yang gapo dia yang datang dari istihadhah hak capo dengan hi itu. Wajib di atas dia gapo weh pae bagi wajibah. Antum sika. Nah. Oleh bahawa berpegilah iyo ya al-mustahadhah. Berpegil-berpegil tu fi muddatil ahmar. Tak lupa dia kata tumsik. Pada masa daruh merah. Yani pada masa date daruh merah. Fi muddati ityani ad-dami al-ahmar. Fi muddati ityan ad-dami ahmar. Pada ketika pada masa datanglah oleh daruh merah. Ha, kena berpergi. Wajib kena berpergi. Lagu mana berpergi? Gitu dulu. Amma ta'lub ada tumsik. Amma tumsiku anhu al-ha'id. Daripada barang tumsiku yang berpergilah anhu daripada nyu daripada ma tu al-ha'idu ul-orehi. Orehi, bilalah satu orang tino tu dia datang. Hei, maka wajib ia kena berpergi daripada barang. Maknanya wajib kena tinggal. Bagi tu apa? Seperti asmaye. Kalau retina tu mari he. Nah, maka tak boleh kena tinggal dulu. Semaya, tak boleh semaya lagi. Puasa, tak boleh puasa lagi. Ah, tu dia. Itu wajib kena berpergi daripadanya, tinggal daripadanya. Ha, supaya juga masalah retina yang tubik darah lepas daripada tubik darah hitam dalam masa 24 jam atau lebih. Maknanya masa tubik darah merah tu belum nak sampai 15 hari. Jaga molek deh. Tubik darah merah tu tu belum nak sampai 15 hari. Kita katanya tubik 3 hari. Deh, darah hitam tu tu. Pula hari yang keempat. Hari yang kelima. Ha tu. Tu orang panggil masa tubik darah merah. Hari yang keempat, hari yang kelima, hari yang keenam itu tu belum sampai 15 hari itu tu ketika itu kena berpegi dulu. Lagu mana berpegi? Kena tinggal dulu semaya. Nah, kena pergi daripada barang yang berpegilah oleh orang tina marihi. Apa orang tina yang marihi tak apa lari, syarat lari, hak tu juga orang tina hak mari darah merah belum sampai 15 hari. Kena buat baik tu juga. Nah, gapo? Ya tak semaya, tak boleh semaya lagi. Nah. Ah, puasa, tak boleh puasa lagi. Ah, tu dia. Nah, tak boleh lagi. Ah, kena ingat molek situ. Ah, tu dia. Ada. Itu wajib. Ini malak. Ni masalah darah merah tubik siapa 24 jam. Nah. Hak darah merah siapa 24 jam. Kalau tak siapa ni lain hukum. Nah, hak ni darah orang panggil darah gapo orang panggil darah hitam. Darah hitam tu mari siapa 24 jam. Kalau darah hitam tak siapa 24 jam hukum lain. Bukan hilah tu. Itu wajib kena semayan lalu tu. Kalau putus tempat tu mari merah pula. Dan mari hitam. Lepas tu lah hubung dengan darah merah. Tu wajib kena maya. Dan wajib kena semaya tu. Tak boleh kena ok sapa 15 hari dah. Tak boleh. Sebab darah yang hitam itu belum sapa 24 jam. Tiba-tiba mari darah merah lalu dah. Lepas pada tu. Maka hukum wajib kena semaya lalu. Tak boleh berpegi. Sebagaimana berpegi lah oleh orang tina yang mari hei. Tak boleh tinggal. Mana kita? Kena semaya. Tu dia. Habis itu. Sebab apa weh wajabah. Ilak pada wajabah. Nah, ilak pada wajabah. Ah, kena ingat molek ni hok kecek sini ni masalah boleh mula-mula tu. Orang tino hok mubtada'ah sana tu. Ha, dia kecil masalah orang tina hok mula-mula mari tu.
ada pun bulan yang kedua, bulan yang ketiga, itu lain pula hukum. Ni kecek bab masalah ni, masalah mubtada'ah, hak mumayyizah baru ni. Ya tak habis lagi pada masalah ni. Jaga malas sini. Habis itu. Sebab gapawi boleh katanya wajabah. Lihtimali an yang qati'a al-ahmad. Kerana ihtima, kerana boleh jadi, kerana ihtima bahawa terputuhlah al-ahmad, ay adam al-ahmad. Terputuhlah oleh darah yang merah tu tu. Bila tu, bila tu berputuh bila? Tak lewat data, qabla. Qabla mujawazati al-majmu'i khumsata asyara. Belum daripada, nah, melapawilah oleh perhimpun ni darah. Al-majmu' ay majmu'i adam al-aswad wal-ahmad. Al-majmu' makna majmu'i adam al-aswad wal-ahmad. Belum kerana ihtima putus darah. Ha, itu dia. Kerana ihtima putus darah belum siapa, belum mengapa, belum melapaui oleh perhimpun ni darah merah dan darah darah hitam itu melapaui khamsata jaga malak tu jadi maf'ul bagi mujawazah. Idafak masdar kepada al-majmu, idafak mujawazah kepada majmu, idafak masdar kepada fa'il. Khamsata asyara tu maf'ul bagi mujawazah. Mujawazah mujawazah tentu melapaui khamsata asyara, yakni yauman, akan 15 hari. Itu ihtima darah merah hak tubik lepas pada darah hitam itu, nah ihtima ia putus. Belum nak sapa, belum apa, belum nak telajuk lebih daripada 15 hari. Ah, itu dia. Sabit itulah. Nah, bilalah darah merah mari. Nah, ketika itu tak boleh maya lagi. Ya sebab kalau kita katanya darah putuh, kita kata dah darah hitam. Darah hitam sapa 24 je. Mari. Mari sapa apa tu lepas pada 24 je tubik darah merah. Bila tubik darah merah dalam 10 buah lari masalah. Capur dengan hak dulu sehari, sehari semalam. Sapa belah hari. Ketika itu dibilangkan hisumu. Tu hukum bila putuh belum sapa, belum telajak 15 hari. Nampak tak? Ah, dia dia. Tu hukum. Sabit itulah. Nah, ketika darah mari, darah merah mari itu tu ketika itu tak boleh semaya lagi. Nengok molek sini, kecek masalah bulan yang pertama. Nah, kecek masalah bulan yang pertama. Ah, jaga molek situ. Habis itu. Bulan yang kedua lagi akan cara. Bila gitu gak, bila ihtima fayakunu al-jami' haidan. Tak pelik dah. Dah tak pelik. Tak pelik pada kata ihtima yang qatni al-ahmad qabla mujawazati al-majmu'. Bila ihtima terputuh gak, maklumlah. Fayakunul jami' maka adalah sumu al jami' ay jami'u al apa dia al aswadi wal ahmad qabla al khamsata asyara al jami' ay jami'u al aswadi wal ahmad khamsa apa dia qabla khamsata asyara. Maka adalah perhimpun mana pun, maka adalah semua sekelia darah yang hitam dan darah yang merah itu belum sapa 15 hari. Belum telajuk, belum mujawazah 15 hari. Nah, hak tu tu haidan he semua tu. Nah, kalau putus. Ini orang panggil tak pernah pada yang kotak lah, tak pernah pada yang kotak. Bila putus, darah merah belum telajuk, belum telajuk 15 hari. Maknanya ia tak ada darah ni tak ada putuh hari yang ke-16 dah. Hanya darah putuh hari yang ke-15, hari yang ke-14. Bila darah putuh tika tu, maka semua darah merah dan juga darah yang hitam
semua orang panggil hi belako. Ha, sabit itulah. Dah, tak boleh semaya lagi. Tu kena ingat bila orang tino hok mari dah mula-mula tu tu. Mula-mula mari tu tu. Tak boleh semaya lagi. Sebab ihtimam boleh jadi. Ha, dia habis itu. Fa in jawaza khamsata asyara. Ini mukobil pada katanya qabla mujawazah. Maka jika melapaui iyo al-majmu dan metak situ. Perhimpun ni darah merah dan juga darah yang hitam. Melapaui itu khamsata asyara. Akan 15 hari. Dengan maknanya capu sumu-sumu tu lebih daripada 15 hari. 15 hari kau darah tubik. 17 hari kau. Hak ni hak kecek bah masalah darah hak tubik, darah yang hitam tubik tu siapa 24 je. Lepas pada siapa 24 je, darah merah tubik pula. Malah tubik, sehingga masuk hari ke 16. Masuk hari yang ke 17. Itu mana melapaui. Itu dia. Lagu mana weh jawain. Arafna hina izin annaha mustahadatun mumayizatun nama dia. Nah, secara mengetahui lah oleh kita. Nah, ai ma'asyira al apa dia? Ma'asyira al ulama asy-Syafi'iyah. Segala jumaah-jumaah ulama dalam mazhab kita Syafi'i. Hina izin pada ketika itu hina iz jawaza 15. Hina izin pada ketika itu hina iz jawaza 15. Ha, tahu gapo weh maf'u bagi arafna. Annaha akan bahawa sonyo. Nah, akan bahawa sonyo mustahadatun namanya. Akan bahawa sonyo almar'ata. Oretino. Nah, oretino saat itu. Oretino tu, oret panggil apa tu? Mustahadatun mumayizatun nama dia. Ialah orang tino yang didatang darah istihadah yang mumayizah, yang beza, yang panah beza darah merah, darah hitam, darah da'in, darah yang kawi, dia panah beza. Itu dia, itu nama dia. Bila gitu gak, tak pernah kata mustahadah dan mumayizah. Fayakunu haiduha al-aswada wa yakunul ahmad tuhran. Itu kena ingat, ini tempat dia di sini. Allah tengok. Maka adalah hinyu hi bagi al-mustahadah al-mumayizah. Hinyu hi bagi al-mustahadah al-mumayizah tu. Nah. Itu dia. Khobah. Al-aswada. Ay ad-dama al-aswada. Ialah darah yang hitam tu hi dia. Itu dia. Wa yakunu al-ahmad. Wa yakunu al-ahmad. Wa yakunu al-ahmad. Dan adalah ad-damu al-ahmar. Darah yang merah itu ialah tuhuran suci. Maknanya istihadah lah. Itu dia. Habis. Ha, kata he ialah darah yang hitam. Darah merah ialah suci, istihadah. Ha, kata itu tu. Bishurud as-sabiqah. Ini khobar bagi Mubtada Mazah lah. Khobar Mubtada Mazah. Mana wazalika gapo ai kaunu haidiha al aswada kaunu dengan kaf kaunu haidiha al aswada tu dia wal ahmari tuhran wal ahmari tuhran keadae hinyu ialah hitam dan merah itu ialah suci. Itu bisyurut khabar bagi Mubtada Mazah. Mana wazalika apa? Ai kaunu haidiha al-aswada wal ahmar tuhran. Ha, mutalabbisun bersepakai lah ya. Bisyurut as-sabiqah lah. Ai bisyurut al-arba'ati as-sabiqah. As-sabiqati zikruha. As-sabiqah makna as-sabiqati zikruha. Ialah dengan segala syarat-syarat. Apa dia? Ada-ada dengan beberapa syarat-syarat. Yang apa? Al-arba'ati. As-sabiqati zikruha.
yang telah terdahululah oleh disebut akannya, akan akannya akan asyuru pak karo. Gapo pak karo? Satunya darah gapo, darah yang kawi itu yo kena siapa 24 je. Yang keduanya darah kawi itu tak boleh telajak lebih daripada 15 hari. Yang ketiganya darah daif itu ya kena tak boleh kurang 15 hari. Nah, tak boleh kurang hanya ya kena wisapa 15 hari atau lebih. Kalau darah itu tubik semua tak ada lepas daripada tubik itu suci. Itu dia. Yang keapanya darah ya daif itu ya kena berturut-turut tubik. Tak boleh selilah oleh darah yang kawi, yang kawi dah. Ha, bila lah cukup pak syarat tu, ketika itulah darah yang yang apa dia yang kawi ialah haidun dan darah yang daif ialah tuhrun. Ha, tu hukum Allah. Okay. Ha, bila gitu gak, nah bila haid ialah al aswad, al ahmad ialah suci bisyuruk, fa alaiha al ghuslu akibat al khamsata asyara. Dia. Nengak molek ni pada masa Allah bulan yang mula-mula tu jaga molek tu. Ya sebab ya boleh ha, tengok kita baca dulu. Fa alaiha fa ni masuk pada al-ghuslu belakang. Tu alaiha tak ada masa khabar kedai. Al-ghuslu mubtada umur khab. Boleh. Tu satu cara. Dan cara yang keduanya fa tu masuk pada suatu masa. Fa masuk pada suatu mazah takdir fa yajibu. Boleh? Fa yajibu alaiha al-ghuslu. Wajiblah di atasnya al-mustahadhah, al-mumayyizah tu al-ghuslu oleh mani. Al-ghuslu dengan mana al-irtisal lah oleh mani. Bila tu mani? Akibat al-khamsata asyara. Kemudian mana pada mengiringi daripada 15 hari. Lepas pada 15 hari tubik darah tu ketika itu wajib kena mani lalu walaupun darah tubik pula situ, sebab hak tu cacin cerak dah darah hak tubik lepas daripada 15 hari itu kena kepada darah istihadah, sebab tu wajib kena mayat. Tapi belum ada tu tak boleh mayat lagi, seperti ayat tadi itulah dalam ihtimal apa dia darah akan putus belum sampai 15 hari. Kenapa tak? Sabit al-mayat lagi. Ini pada masa Allah daruh yang kawi itu ialah siapa? 24 je. Kalau tak sampai tak lewat kira mula. Gitu. Ini masalah kita kecek masalah bulan pertama. Dah. Allah, ini masa Allah. Wa tu salli. Ini atas pada kata isim khalih. Watusalli atas pada istikhalih. Atas pada istikhalih. Mana watusalliya tu aywa antusalliya. Atas pada kata al-ghuslu. Dan wajib juga bahawa semayilah iyo ya al-mustahadah watasuma. Sebab wa antasuma. Watakdi mana wa antakdiya. Ini atas pada al-ghuslu. Dan wajiblah oleh qadar. Qada-qada tu salawati ayyamil ahmar. Akan segala semaya-semaya di dalam beberapa hari yang darah merah mari itu tu. Wajib nama ye. Sebab cecin dah, cerak dah, kata darah hak tubik belum daripada telajak 15 hari itu tu, cerak kata darah he. Dia apa darah? Darah istihadah. Tapi belum pada tu tak boleh semaya. Tak boleh mayat. Bukan haram semayat. Tak boleh mayat situ. Sebab ihtimal kata darah. Tapi apabila nyata kata darah tu darah istihadah, wajib kena kodoh. Bila nyata tu, apabila darah tubik, sehingga lebih daripada 15 hari. Maka nyata kata darah hak belum pada 15 hari atau dalam masa 15 hari tu darah tu kena kepada darah istihadah. Bila darah istihadah, wajib kena qada. Pahat asmaya tu, tak dasar. Tak dasar sebab dia tak tahu. Nengak mulut eh. Hal ni pada masalah bulan yang pertama. Habis itu.
wal aswadu wal ahmar. Hak dalam misal atas dulu ke. Dan bermula ad-damu al aswad wal ahmar, ay ad-damu al ahmar ialah tamsilun fakat tu. Ialah misal sahaja. Aiduna ghairihi. Tidak yang lain daripada misal. Misal yo. Itu dia al ahmar misal yo. Gapo al aswad ialah darah yang yang gapo yang kawi. Al ahmad darah yang dhaif itu misal saja. Ya kita nak letak kata al ahmad darah yang dhaif lalu tak boleh juga. Ada juga darah al ahmad ialah darah yang kawi ada juga. Dengan nasbah dengan darah yang gapo dia? Darah yang kuning. Itu dia. Cuma hak ni misal. Misal lagi pula nasbah dengan al ahmad boleh katanya darah yang yang dhaif. Habis itu. Wa illa fal i'tibaru bil qawi wa dha'if kaifa kana. Boleh pakong. Wa illa ay wa in la naqul tamsilun faqat. Wa illa ay wa in la naqul. Maka tamsilun faqat fala yasihu qawluna. Fala yasihu qawluna. Fala yasihu qauluna. Fala yasihu qauluna tu sebelah atas tu. Fala yasihu qauluna. Fala yasihu qauluna iz al-i'tibaru ilah. Iz al-i'tibaru ilah. Wa illa dan jika tiada wa illam nakul dan jika kami tidak kata tamsilun faqat fala yasihu qauluna maka tidak sahlah oleh kita kata-kata kami nah tak sah kata kami nya tu pada kata al apa dia al aswa wal ahmad tak sah kata sebelah atas dulu tu darah merah ialah darah yang dhaif darah qawi ialah darah yang gapo darah yang yang gapo dia darah yang hitam tak sah kata lagu tu nah sebab gapo tak sah ilah iz al i'tibar kerana bermula i'tibar bil qawi dengan darah yang kuat wa dha'if dan darah yang dha'if kaifa kana bitapo ke kelakuan adalah ia ya al mazkur min al qawi wa dha'if adalah ia ya al mazkur min al qawi wa dha'if. Ha kata kaifan kama sayat ni seperti barang yang lagi akan datanglah ia ya ma. Itu boleh-boleh berlaku tu. Darah yang hitam boleh. Kita nak kata darah yang yang kawi. Darah yang merah pula. Boleh kata darah yang kawi dan boleh kita kata darah yang taif. Boleh berlaku tu. Patu hak katanya al aswad. Ialah darah yang gapo dia darah yang kawi ialah al-aswad, darah yang dhaif ialah al-ahmar, hak tu misal saja yo. Lagi pula kita nak sebut dengan hak lain. Tu dia. Habis itu. Bukan tilik di segi asal dah. Cuma misal nasbah tu yo. Habis itu. Lagi akan misal yang ni pada muka 98. Pada muka 98 habis. Haza hukmu asyhadil awal. Haza hukmu asyhadil awal. Haza bermula ini ay hazal hukmu al-mazkur. Haza bermula ini ay haza al-hukmu al-mazkur. Hukum hak yang disebut akan dia tu. Hukum hak yang disebut lah akan dia tu. Gapo? Mula di sini lalu wajaba alaiha antum sika fi muddatil ahmad amma tumsiku tu lihtimali tu fayakunu aljami' haidan kalau jawazah maka fayakunu haiduha al-aswad wa yakunu al-ahmad tuhran tu ya umum situ wa hadza la in ay hadza man hazal hukm al-mazkur san itu amana haza hukm al-mazkur wa huwa allazi huwa wujubu wujubul imsak wujubu al-imsak
fi muddatil ahmad ilah lalu ilah lalu wujubu al imsak fi muddatil ahmad ilah saya ngabih lah saya ngabih boleh tu umut lajak atau kita nak tak di sini fa alaiha al ghuslu akiba al khamsata asyara tak situ tak apa tu wajib mana wujubu apa dia haza bila ini ay hazal hukmu al mazkur allazi huwa wujubul ghusli akiba al khamsata asyara boleh berlaku tu nak tak hak depan tak apa atau nak tak mula di wujubu al imsak tak apa juga tu boleh dua tu. Ha, wa hadza man hadza ini khabar. Ialah hukum asyhadil awal tu. Ialah hukum bulan yang mula-mula tu hak kecek tu. Bukan bulan hukum hak yang bulan yang kedua, yang ketiga dak, hanya mula-mula tu bib darah. Tu sabit tu orang panggil sini ya tak sudah lagi kecek. Bab masalah mubtada'ah. Orang mula-mula yang mari darah. Maksud bulan yang pertama tu maksudnya 30 hari. You nak di situ. Bukan atau bulan yang pertama, kalau mari hari yang ke-27, mula habis. Hari yang ke siapa, walau berapa, 30, masuk bulan yang kedua. Bukan makna back tu. Maksudnya, ni murad dengan kata bulan yang pertama, maknanya 30 hari. Walaupun darah tu baik hari yang ke-20 pun, dibilangkan 41 situ. Saya dengan siapa cukup 30 hari. Bukan kata, mari 420 ni bulan Muharram, bila habis 30 hari masuk bulan Safar, bulan yang kedua bukan mana bet tu. Jaga mulut situ. Tu maksud dia gitu. Kena belagalah kita apa lain itu. Habis. Fa amma asyhadus sani. Maka bermula bulan yang kedua. Wa ma ba'dahu atau pada asyhadu. Dan barang ma ay minal ashhul daripada segala bulan-bulan. Ba'dahu ay waqa'a yang jatuhlah ia ba'dahu kemudian daripadanya asyhadisani bulan yang ketiga tu mano ma ba'dahu bulan yang keempat bulan yang kelima ha tu jawab amal eh fa iza inqalaba jawab ah mana jawab amal mana jawab amal kau dulu. Ni jawab amal di sini. Jawab amal di sini ni. Fazahiru annahu fi hadha ash-shahr itu. Jaga molek eh. Jawab amal pada katanya fazahiru annaha fi hadha ash-shahr kallazi qablahu. Jaga molek situ deh. Fazahiru tu jawab amal. Patu faiza tu nak tafsir dulu. Faiza nak tafsir dulu. Tengok faiza in qalaba adam. Maka apabila berubahlah oleh darah yang kawi. Darah yang kuat itu. Berubah tu. Air. Tergede sikit tu. Air fisyah risani wa mabadah. Berubah sana itu. Dan balik. Air fisyah risani wa mabadah. Pada bulan yang kedua. Mana bulan yang pertama tu, nah mari 24 je, lepas tu mari 10 hari. Nah, kita tak kata. Boleh masuk bulan yang kedua. Jadi berubah darah yang kawin tu ila da'if kepada darah yang da'if. Tu dia. Nah, berubah pergi kepada ad-da'if, ay ad-dami ad-da'if. Lagu mana weh kalau berubah. Gi kepada darah yang ta'if. Jawab. Lazimaha antartasila inda inkilabihi. Watusalliya watasuma. Wayaktiyaha zawjuha. Wala yantazirul khamsata asyara. Liannaha arafna fi syahril madi. Annaha mustahadatun. Itu dia.
فَالظَّاهِرُ أَنَّهَا فِي هَذَا الشَّهْرِ كَالَّذِي قَبْلَهُ. Ha, jawab tu. Lazimaha an taghtasila inda inqilabihi. Jawab. Nah, secara lazimlah akan dia akan al-mustahadah. Akan oretino hok mari dahu istihadah. Lazim ke apa? Pakai. An taghtasila. Oleh bahawa. Eh. Oleh bahawa. Nengak mulai leh. Nah, oleh bahawa manilah iyo iyo iyo. Ha, iyo apa? Iyo iyo al mustahdah engda engkilabih lalu. Di sisi terbaliknya ad-damil qawi ay ila dha'if. Ha, di sisi balik tu kena mani lalu. Ya boleh yang mula-mula okey. Boleh mula-mula tu bila mari darah yang hitam mari 24 jam. Habis 24 jam tu tubik darah merah. Nah, apabila tubik darah merah nasbah dengan bulah yang pertama tu, ketika itu tak boleh hitam mani lagi. Nah, tak boleh mani lagi. Sebab ihtimal kata darah hok merah dia tubik tu, ihtimalnya darah akan putus belum sapa dan belum terlajak 15 hari. Kalulah darah putus belum terlajak 15 hari, maka semua hei berlaku. Orang panggil hei berlaku tu. Ada pun masuk bulan yang kedua ni. Nah, semata-mata balik. Semata-mata pindah pergi kepada darah yang dhaif. Ketika itu wajib kena mani lalu. Nah, sebab apa? Sebab kita sudah tahu dah. Kata, bilalah pindah darah daripada darah yang hitam kepada darah yang merah itu, kita tahu dah kata darah tu kena kepada darah istihadah. Sabit tu wajib kena semaya lalu. Ha, tu dia. Ni orang panggil tukar gi kepadanya mu'tadah hak mumayizah pula. Hak masalah boleh yang pertama mu'tadah mumayizah. Nah. Ha, tu dia. Apabila masuk bulan yang kedua, tak ada dah mubtada'ah. Hanya tukar daripada mubtada'ah kepada mu'tadah. Makna oretino yang beradab tubik darah. Walaupun lalu sebulan sekalipun. Dibilangkan oretino yang weso tubik darah dah. Sebab itu, apabila darah mari, nah, apabila kita katanya cua mari, ketika mari 24 jam, tak apalah kita kata darah hitam, tak kena maya. Tapi apabila lepas daripada 24 jam, masalah biasa kita kita katanya bulan pertama tu, ia mari 24 jam, tubik darah merah. Apabila masuk bulan yang kedua, bila mari 24 jam, bilalah tubik tukar daripada darah yang hitam, pergi kepada darah yang merah, ketika itu wajib kena semaya lalu. Sebab situ tak ada ihtimal kata darah hok mari itu darah ni tak ada ihtimal dah. Dah tak ada ihtimal dah. Tu dia. Ni nak molek situ. Tu dia. Habis situ. Allah, ini masalah. Nah, semata-mata tukar. Semata-mata tukarkan daripada darah yang hitam kepada darah yang merah ketika itu wajib kena. Akhna mani wa tusalliya ni atas pada kata tartasila tusalliya baca tu dan gapo dia dan semayalah iyo iyo ya al mustahdah maya tu bila ai engda eng gapo dia maya tu ai ba'dal irtisali lah semaya tu ai ba'da al irtisal wa tasumu da posolah iyo ai ba'da al irtisal. Tak, basah tak apa basah. Walaupun dia tak mani lagi. Tapi wajib kena basah. Nah, ada pun bak semaya, wajib kena mani dulu nak semaya. Cumanya, tak wajib fauran. Situ sahaja. Tak wajib segerakan. Kalau masa itu masih banyak lagi. Tapi kalau masa itu sudah sepit dah, maka wajib kena segera pula. Itu hukum. Habis.
wayatiyaha zaujuha, nyatoh pada katanya. Tah mana nih? Baca molek wayatiha lah, nyatoh pada lazimaha. Dan lazim. Atah pada kata ya lepas dia lazimaha. Dan boleh buat ni gitulah. Dan boleh mendatanglah akan dia akan al-mustahadah. Maksudnya wati zaujuha oleh suaminya, suami bagi al-mustahadah boleh wati dah. Tapi kena ingat molek lah, nak wati tu ai ba'da al-irtisal lah. Lepas daripada mani lah. Kalau tak mani lagi tak leh nak wati hukum dasa. Dasa kalau kalulah wati belum pada mani. Walaupun darah mari tak apa, tak ada masalah pun. Sebab darah mari itu bukan darah haid. Dan bukan darah haid, hanya darah istihadah. Lepas pada mani gapo siap barulah tak apa boleh nak wati untuk lelaki itu. Habis itu. Wala yantaziru al-khamsata asyara. Dan tidak kena menunggulah ia. Menatilah ia ya zaujuha. Itu dia. Nah, nyata pada kata yaktiha. Ia ya zaujuha tu al-khamsata asyara. Akan lalu 15 hari tak kena tunggu dah. Boleh lalu dah nak wati. Tapi lepas pada mani lah. Sebab apa weh la yang taziru di anna kerana bahasa fok kami ni ni ma'asyir al-fukaha asy-syafi'iyah ni ni na arafna bisyahril madi dah sudah mengetahui lah oleh kita bisyahril madi dengan bulan yang gapo yang telah lalu lah ya asyhadu tu kami tahu dah tahu gapo tahu annaha akan bahawasanya al-mar'a ortino yang gapo dia Oretino tadi tu. Oretino. Kami tahu dah kata Oretino itu. Oretino. Hak tubik darah hitam. Lepas tu tubik merah tu. Hak atau hak tubik merah tu. Kami tahu dah kata Oretino. Hak tubik darah merah itu. Ialah mustahadah tu. Ialah darah istihadah tu. Itu dia. Habis tu. Fazzahiru annaha fi hazas syahri. Kallazi qablahu. Fazahiru maka boleh yang zahir. Jawab amma. Maka boleh yang zahir ai ing di sisi aku annaha bahwasanya al mustahadah fi hadza syahri. Fi hadza syahri ayatlah pada ini boleh. Gapo hadza syahri ni? Ai hadza syahri asani zahir di si aku bahawasanya oretino hak apa oretino hal mustahadah tu pada ini bulan saat ni tu khabar kallazi qablahu ai kallazi kana qablahu yang adalah ya allazi saat ni tu kallazi mana kasyahri allazi qablahu mana allazi kana qablahu yang adalah belum padanya yang adalah ia ya allazi itu qablahu belum daripadanya hazas syahri. Supa hukum. Supa pada pihak gapo? Ialah pada pihaknya qawi ial haidan dan dhaif istihadatan tu. Kalau cukup syarat empat perkara tu. Itu zahir di sisi aku. Tu dia. Ha ni jawablah jawab amma. Allah ni masalah. Arif ni ingat molek. Ini masalah yogi yang hukum muqtadah dengan memayizah dengan mubtada'ah dengan memayizah ni hukum lebih kurang ya. Supo ya. Cuma ada beza sikit ya. Itu dia. Habis. Itu masalah. Habis itu. Oh banyak lagi. Banyak masalah ni. Oh banyak. Habis. Al-qawiyyu wa al-da'if minad dima'u Allahu 'alam.